my channel. Kepada dah subscribe, so jangan lupa terima kasih. So hari ini dekat Genting Highland, kita nak makan petang dekat Zul Corner. So Zul Corner ni dekat dengan Geo 38. Jom. Oh, ada sate, capit jau, ayam Korea ada, goreng-goreng ada. Mana? Oh, ni menu dia. Okay, menu dia. Alright, okay. Kita orang order sate, sate ayam 10 cucuk, sate daging 5 cucuk, mi kari 1, nasi putih, ayam goreng kunyit, nasi putih 2, ayam goreng kunyit 1, kemudian nasi goreng seafood 1, kemudian air, teh ais dan juga siram. So total up dalam RM62. Sirap teh ais dengan teh ais. Ifan suka teh ais. Okay Izzat, cuba makan satu. Yang tu daging, masa? Panas lah. Panas. Apa yang pedas? Pedas juga ke? Tu ambil ayam, ambil ayam. Bawah tu. Panas kan? Okey, sedap. Okey. Ini kari. Sedap. Memang sedap. Okey. Rabus tebal. Okay guys, mi kari. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, makan apa lagi? Ada order kan? Budak ni ada order kan? Memang sedap. Ada order kan untuk budak-budak ni? Apa, nasi goreng? Ayam. Cukup rasa. Ayam goreng pun ni. Mi kari dia cukup rasa dia. So, asal apa suka? Nasi goreng seafood dia. Asal tinggi gaya dia. Okay. Goreng seafood. Dah pecah. Okay, lepas. Okay. Suap, jangan suap sekali dengan ni. Okay. Hey, makan guna tangan. Kau beli tu dulu lah. Nah, tu dah. Okay.